Ah, kaapot ayu kaniyo Neymar. Kumba bergiru bala keleng keperti kitip ya kan dapat om lahiru banlen. Mbabuan kiru bala keleng keperti. Kikeng baha keperti. Wan banikong Ronaldo dan Messi. Empat ya kekeran kebobotan. Labut daun Neymar. Kumta om lah banlen. Bakat kajing tebet kejauh Neymar. Hari kebapan sebe. Ia kesap keju kolong baha dukeni kenti buku puar kumta. Nak keleng keju. Empat jam lah setiap banjo ke balon dior. Lani kita ke kusnam shimet. Kumbu best player ke history jung ke football. Kum tak om lawan dan. Bahkan di kejung bom yuk kejung Neymar di ke trofi. Kadai mana marna ke yang keju. Umar di kejung mensaw ke bakak ka. Mbadai hiru kejung mensaw ke batik lakam di kesaw keju. Obon teng syan yang kena kejuk pat kepuar ke bom ta. Barha kena kendi pat kepuar ke bom ta hiru. Nak ke yang keju. Mbentah lapar arsan benai ulama di kejung mensaw. Hari nak ke yang keju udon kejung kermen. Mbaha kena ke Copa America kawan-wan unyok no pan mi madan. Kum tak halor kena kejung mar kejung Neymar di kejung mensaw. Kau bawa empat last tahun mi menanda pok klub El Hilal nak keling ibu pun kila kentai Neymar tak kau bohong. Bagi tiga jam bersama kau ju kadi kau syak nama nak keling kau ju open keren prepare nama tak kau Copa America hari nak keling Neymar lor kau ni ulah kentai mardo nak keling kau ju long bernak keling kibru kim tips dia ke ika bagi keren nama day kau jeng bersama hero kau pernah pernah ibu pun penlong kumli kau belum mentah pernah lah mereka football nama ke ika belajar ibu menang senam ada kasau setang salit pun habis ini nak jadi ni kau mereka football. Ha kepala iman harus sama cakap sah pol kau nak leun Neymar ulama di kecil bersah pemadan badan nak leun doktor hari mula depan cek ulang yang Neymar badan arti kubur kau ikut kubur kau bawa kau ikut kubur kau bersniu badan nak leun Neymar ulang yang doktor badan itu yu kita kubur kau bersniu badan nak leun doktor ulang badan kau kubur kau bersniu kalau badan nak leun kecil orang lagi susah badan penting kene kau kau badan kubur kau bawa kalau badan lada kene kecil bersah kau jauh kadai kam sesaid sekendiat nak leun kau jauh uladu esna kene kecil badan om lagi susah badan lekak kubur kumda halor kene nak leun Neymar ulang baka bahasa bani ubon mati kecil bersah badan orang lah badan lekai biang hari yang kau kene benai badan ya kabar dua senang ni ke gym banlong player football. Kau boleh syukur.